Sementara itu, Menteri Kanan Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Muhammad Azmin Ali berpandangan PRU15 tidak sesuai diadakan dalam tempoh terdekat kerana proses membangunkan semula ekonomi negara masih memerlukan masa. Katanya desakan untuk mengadakan pilihan raya hanya datang daripada beberapa kerat sahaja pemimpin UMNO yang mempunyai kepentingan peribadi. Beliau berkata tumpuan perlu diarahkan kepada pelaksanaan program-program pemulihan ekonomi, mewujudkan lebih banyak peluang bagi bakat-bakat tempatan serta melindungi kesihatan rakyat. Sudah tentulah kita memerlu sedikit lagi masa supaya program pemulihan ini dapat berjalan dengan baik dan lancar. Dan ini bukan masanya untuk mengadakan pilihan raya semata-mata kerana nafsu serakah satu dua kerat pemimpin UMNO di atas yang mempunyai kepentingan peribadi mereka. Maka kita harus meletakkan kepentingan ekonomi negara, meletakkan kepentingan rakyat dalam memastikan Malaysia terus memacu satu pertumbuhan yang lestari untuk masa yang akan datang. Azmin berkata demikian selepas pertemuan dengan kepimpinan Bersatu, Bahagian dan Sayap Bahagian Negeri Kedah di sebuah hotel di Alustar pada Ahad. Tambah beliau, desakan untuk PRU15 dalam tempoh terdekat akan mengganggu kemasukan pelabur ke Malaysia.